Seorang bekas penolong pegawai tadbir unit penswastaan Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ berdepan 9 pertuduhan pecah amanah lebih RM327,000. Kesalahan didakwa dilakukan sejak 4 tahun lalu. Pertuduhan dibacakan di dua mahkamah berasingan di hadapan Hakim Norma Ismail dan Elizabeth Payawan. Berdasarkan pertuduhan 1 hingga 6, tertuduh Nada Aimi Abdul Rahman, 34 tahun, didakwa melakukan pecah amanah sebanyak RM290,219.50 di bangunan MPHTJ Kompleks Melaka Mall, Air Keroh antara 2015 sehingga 2018. Sementara itu, di hadapan Hakim Elizabeth, tertuduh didakwa melakukan kesalahan sama membabitkan nilai RM36,520 di tempat dan tempoh sama dalam pertuduhan 7 hingga 9. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 406 Kanun Kesiasaan yang boleh dipenjara 10 tahun, sebat dan denda. Hakim Norma membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM15,000 dengan seorang penjamin. Sebutan semula kes ditetapkan 22 April depan.